adik tu. Yang ni, adik main. Air sikit, air. Hah? Oi, senyum sikit. Okay, minta sekali lagi. Sitting dulu. Allahuakbar. Okay, sitting. Minta sitting. Sampai corner, start. Kiri main sikit. Lapat kanan, lapat kanan. Kiri main, kiri main. Tarik, tarik sikit, tarik sikit kiri. Lapat tangan, lapat. Tarik kiri sikit, kiri sikit. Dah lah nak buat. Okay, baik sikit. Okay, biar dia sikit tu je. Main. Step sikit. Step sikit. Okay, pump. Okay, mana sana? Mana sana letak? Satu, dua, tiga. Okay, letak. Letak. Okay. Letak. Tangan. Letak. Corner minta cancel dia. Step sikit.